Kami happy. Ini bagi tempat yang nanti lighting senang boleh. Sini dah kosong ni. Semua kumpul sana. Ha, bila penjaga kumpul sini, sini pula berkumpul lagi. Tak cancel ni. Lepik lagi tau, kan penat. Sikit amat. Ah, dah. Sikit je, Jek Mat. Bajet sikit. Latifah bangun, joget dengan ayah. Ayah, ayah. Joget dengan ayah, ayah, ayah aja. Latifah. Ah, ayah. Ah, ah. Menarik. Dah dengar bapak. Nah, okey. Masihlah, muka cantik. Joget cantik. Okey, boleh halus. Ayah boleh pusing-pusing ayah, beria-ia. Ayah pun bukan betul sangat. Dah pulih sangat ayah. Nah, dari nah. Tepuk nah. Nah, dia nah. Ya, Nur happy-happy oh, ke Nur? Oh, dah kahwin. Oh, orang kahwin kan? Oh, over, over, over. Eh, sana ada gay club. Club, oh, ni menari tapi bapak dia jaga. Kalau. Ha? Alah, dia join lah kita. Ha, okey macam tu. Ni rehearsal dia, jadi penat. Okey macam tu eh. Okey. Yang saya dah merdeka dari ubat. Baiklah, kita teruskan acara kita. Silakan Sena. Ini ya. Itu ending dia.